Hai semua, dalam video ni saya akan tunjukkan bagaimana untuk cari website hosting. So apa yang awak boleh buat, awak boleh pergi ke Google dan awak search website hosting dan awak boleh nampak ada macam-macam hosting provider lah yang awak boleh pilih. Okay. So macam contoh dekat sini ada daripada Namecheap, ada daripada GoDaddy, daripada mana lagi yang bagus. So yang biasa yang saya tengok orang pakai daripada GoDaddy dengan Bluehost. Okay. So awak boleh pergilah tengok contoh dekat Namecheap harga dia berapa. Awak boleh compare GoDaddy harga dia berapa. So dekat sini kalau tengok untuk Namecheap. So awak kena baca betul-betul lah. Sebab kalau awak tengok dekat sini dia cakap $9.88 setahun. Tetapi dia punya renewal price dia $38. Okay. So awak nak kena tahu ni, nak tengok. Sebab mungkin kalau awak tengok sini dia murah berbanding dengan lain. Tapi contoh tahun depan bila awak nak renew, awak kena bayar almost $40. Okay. So kena jaga-jaga dekat situ. Lepas tu dekat sini pun awak boleh tengok daripada GoDaddy. Dia tulis dekat sini $1.49 a month, Sing dollars. Dan kebiasaannya juga saya rasa kalau kalau untuk hosting ni, dia kalau awak bayar untuk contohlah 3 tahun sekaligus, awak akan bayar lagi murah lah. Okay. So dekat sini kalau tengok dia tulis 12 months, okay, setahun. So bayar 1.49. Okay, so ni agak murah, hanya 17 Sing dollars. So saya rasa sekarang Sing dollar dalam 2 ringgit lah kot. Satu 1 Sing dollars 2 ringgit. So ni lebih kurang dalam berapa? 2 maybe dalam 20 dekat 40 ringgit macam tu, okay. So awak pun boleh try yang ni juga. Okay, so since sebab saya guna hosting saya sendiri, so saya tak boleh nak tunjuk macam mana nak guna daripada GoDaddy ke ataupun daripada Namecheap. So apa yang awak boleh buat lepas awak beli hosting tu, awak just tanya support dia macam mana nak install WordPress, okay. Dan sebelum tu saya nak kena bagi tahu awak juga benda ni penting sangat-sangat. Apa kepentingan hosting yang bagus? Okay, so bila awak cari hosting tu, please cari yang bukan paling murah. Okay, sebab benda ni penting sangat-sangat sebab awak buat iklan berbayar. So apa yang awak nak, ada dua benda penting lah yang awak kena tahu. First kali, awak punya hosting tu kenalah 100% dia punya uptime dia. Uptime dia 100%. So maksud uptime ni ialah hosting awak tu sentiasa ada. Maksudnya dia tak down. Maksudnya kalau orang nak pergi ke website awak, setiap saat mesti dia ada. Dia tak boleh down. Maksud down tu maksudnya kalau awak pergi try pergi ke website, tak boleh masuk. Okay, tu maksud dia down lah. Yang kedua pula, hosting awak tu kena boleh handle traffic yang banyak. Okay, sebab bila kita apa ni, buat iklan ni, nanti contohlah kalau iklan awak tu boleh membuat duit. So apa yang biasa yang kita buat, kita akan tingkatkan lagi. Contohlah kalau awak spend semalam RM10, awak boleh buat RM20. So hari ni mestilah awak nak tingkatkan lagi bajet awak kan. So maybe hari ni awak nak spend RM50, nak tengok macam mana. So makin lama makin naik, makin naik, makin naik. So traffic yang awak dapat pun makin banyak, makin banyak. Okay, so kena awak kena pastikan yang hosting awak ni boleh handle. Okay, so sebab apa saya cakap benda ni penting, sebab bila kita buat iklan tu, kita bayar iklan tu. Contohlah kalau hari ni contohnya awak spend RM1,000 untuk iklan dan awak punya website down, orang tak boleh pergi. So awak punya RM1,000 tu hangus macam tu je. Okay, itulah sebabnya awak kena betul-betul cari hosting yang bagus. Dan lagi satu pula, kepentingan hosting yang bagus ni, awak nak awak punya website tu laju. Bila loading dia, orang pergi dekat website boleh terus, boleh nampak website tu. Bukannya nak kena tunggu 5 saat ke 10 saat baru boleh nampak website tu. Okay, so dalam masa internet ni, kalau awak pergi ke sesuatu website, kalau 3 saat lambat pun sebenarnya, kalau ikut time internet, ikut orang kalau biasa pergi surfing ni, 3 saat lambat pun dah terlalu lambat. So awak kena pastikan awak punya hosting tu pun laju juga. Okay.
Sekarang saya ada offer yang saya boleh bagi untuk student burger method, okay? So benda ni please jangan bagi tahu dekat orang luar sebab ini khas untuk awak saja, okay? So apa yang saya boleh offer, sebab sekarang ni saya guna hosting yang memang customized untuk saya. Dan sebenarnya untuk harga hosting ni sebulan lebih kurang RM240. Tapi kalau contoh awak nak, saya boleh buat hosting tu untuk awak. Harga yang ditawarkan untuk student burger method saja RM180 setahun. So untuk hosting ni memang dia 100% dia punya uptime dia. Dan hosting pula memang yang paling laju di dunia. Okay, lepas tu awak boleh drive traffic memang unlimited. Dan memang hosting ni memang selamat lah. So memang saya betul-betul encourage awak guna hosting ni sebab bila awak buat macam tadi saya cakap tu iklan berbayar ni, benda ni memang penting sangat-sangat. Okay, sebab kalau contohlah awak buat iklan banyak-banyak lepas tu orang tak boleh pergi website awak, awak yang akan rugi dekat situ. Kalau lagi satu contoh, kalau awak buat iklan banyak lepas tu awak punya website lambat, itu pun awak akan rugi banyak sangat, okay? So ni saya rasa memang investment yang paling penting untuk awak. Lagi satu, untuk offer ni awak hanya boleh letak satu website saja, okay? So yang saya untuk offer ni memang untuk satu website. Kalau ada awak ada website lain, awak kena ambil offer ni yang lain lah. Maksudnya kena satu website tu awak kena bayar RM180 setahun untuk hosting. Okay, lepas tu nanti saya akan buatkan semuanya lah. Maksudnya saya akan letak WordPress dan awak boleh terus guna. Okay, so kalau awak berminat, awak boleh email kepada saya, letak dia punya subjek tu web hosting. Lepas tu saya akan follow up daripada situ lah. Okay.